Inquest Zara Kairina saksi ke-62 dedah gangguan dan trauma pelajar A. Tragedi yang menggemparkan Malaysia, seorang gadis berusia 13 tahun, Zara Kairina Mahate, ditemukan tidak sedarkan diri di bawah bangunan asrama sebuah sekolah agama di Papar. Kini, inquestnya membuka babak baru di mana saksi ke-62 tampil mendedahkan gangguan, tekanan dan trauma yang menimpa pelajar A yang terlibat. Apa sebenarnya yang berlaku di sebalik kematian Zara? Teruskan bersama kami untuk cerita penuh, eksklusif dan mendalam. Segmen 1 latar belakang kejadian. Zara Kairina, seorang pelajar berusia 13 tahun, ditemukan tidak sedarkan diri di bawah bangunan asrama pada 16 Julai tahun lalu. Keesokan harinya, beliau disahkan meninggal dunia di Hospital Queen Elizabeth I, Kota Kinabalu. Tragedi ini meninggalkan pelbagai tanda tanya dan kesedihan mendalam bagi keluarga, rakan dan komuniti sekolah. Dalam inquest yang sedang dijalankan di Mahkamah Koroner Kota Kinabalu, saksi ke-62, ibu kepada pelajar A, tampil memberi keterangan mengenai apa yang berlaku sebelum dan selepas insiden tersebut. Dalam inquest yang dijalankan di Mahkamah Koroner Kota Kinabalu, pasukan peguam diketuai Datuk Ram Singh, Juan Goh dan Prem Elma Ganasan hadir mewakili pelajar A dalam kes di Mahkamah Kanak-Kanak dan mereka juga hadir sebagai pihak berkepentingan dalam prosiding inquest ini. Segmen 2. Gangguan melalui WhatsApp Saksi ke-62 mendakwa beliau menerima gangguan daripada Ibu Allahyarham Zara Kairina, Noraidah Lamat, melalui aplikasi WhatsApp Ibu Zara dikatakan memarahi saksi kerana membenarkan anaknya bercakap benar kepada pihak polis, malah meminta mereka membuat penafian terhadap kenyataan anaknya. Dialog saksi di Mahkamah Korona Antara tuduhan ibu arwah Zara dalam waskep yang dihantar ialah kenyataan pelajar A diputar belit. Polis berkomplot dengan pengetua, perlu membuat penafian kepada DSP Roziah, polis, dan tulisan diary bukan tulisan Zara. Selain itu, beliau tidak mempercayai tulisan makian terhadap dirinya ditulis oleh arwah Zara. Mendakwa forensik telah mengesahkan ia bukan tulisan Zara, menuduh pihak sekolah cuba membuat bukti palsu, menuduh pelajar A menurut arahan sekolah serta melarang pelajar A hadir ke kubur arwah Zara. Gangguan ini telah dimaklumkan kepada pegawai polis dan warden asrama sekolah. Keterangan ini membuka dimensi baru tentang tekanan yang dihadapi pelajar A yang kini mengalami trauma akibat insiden yang berlaku. Segmen 3. Anak dibawa ke balai polis tanpa pengetahuan ibu. Lebih mengejutkan, saksi ke-62 memberitahu bahawa beliau hanya mengetahui anaknya dibawa ke balai polis dua hari selepas kejadian. Saya hanya tahu pada 18 Julai ketika datang ke sekolah. Pada waktu itu, saya mencari anak saya tetapi dimaklumkan dia tiada. Saya bertanya kepada rakan-rakannya mengenai keberadaan pelajar A dan mereka memberitahu pelajar A mengikut Ustaz Azhari namun tidak mengetahui ke mana. Kemudian, suami saya menghubungi ustaz tersebut dan dimaklumkan bahawa pelajar A dibawa ke balai polis. Saksi menyatakan rasa marah kerana anaknya dibawa keluar tanpa pengetahuan mereka. Beliau menambah, jika dimaklumkan lebih awal, beliau pasti membenarkan anaknya membantu siasatan. Sekiranya dimaklumkan, saya akan membenarkan untuk membantu siasatan selepas kejadian menimpa Zara. Segmen 4, Trauma Pelajar A. Semasa pertemuan pertama dengan anaknya pada 17 Julai 2025, pelajar A dilihat dalam keadaan kaku walaupun tidak menangis. Ibu saksi memberikan sokongan dan ketenangan melalui pelukan dan bacaan selawat. Dialog saksi: "Dia tidak pernah berkelakuan begitu. Saya peluk dia dan beritahu saya ada bersamanya. Saya minta ayahnya membacakan selawat nabi ke ubun-ubunnya." Selepas itu anaknya dilihat lebih lega, tenang dan mula berselera untuk makan. Pelajar A mengalami trauma sehingga perlu mendapatkan rawatan berterusan. Dengan rawatan terbaharu diterima baru-baru ini, kesan emosional ini memberi gambaran tentang betapa mendalamnya impak tragedi terhadap saksi dan anaknya. Segmen 5. Penutup proceeding inquest. Proceeding inquest ini masih berjalan dan setiap keterangan dari saksi ke-62 membuka lebih banyak persoalan tentang apa yang berlaku di sebalik kematian Zara Karina. Kebenaran dan keadilan menjadi fokus utama bagi keluarga yang terlibat. Sebagai penutup, kita memberi penghormatan kepada Ibu Zara, Noraida Lamat dan keluarga atas ketabahan mereka menghadapi saat-saat sukar ini. Semoga keadilan dapat ditegakkan bagi Allahyarham Zara dan semua yang terkesan. Terima kasih kerana menonton liputan eksklusif kami mengenai inquest Zara Karina. Untuk mengetahui perkembangan terkini kes ini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, aktifkan loceng notifikasi, dan tinggalkan komen di bawah pendapat anda tentang kes ini. Kongsi video ini supaya lebih ramai dapat memahami kisah sebenar di sebalik tragedi ini. Sampai jumpa di liputan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Tuhan yang Maha Penyayang. Kami serahkan roh Allah Yerhamah Zara Qairina Mahadir ke dalam rahmatmu. Ampunkanlah segala dosa dan kesilapannya. Lapangkanlah kuburnya. Cahayailah ia dengan nurmu. Dan tempatkanlah dia di syurgamu yang tertinggi bersama golongan yang engkau cintai. Ya Allah. Limpahkanlah ketabahan, kesabaran dan keredoaan kepada kedua ibu bapa dan seluruh keluarga Zara. Ringankanlah hati mereka dari kesedihan yang amat mendalam ini dan kuatkanlah jiwa mereka dengan iman. Ya Allah, kami memohon keadilan yang sempurna untuk Zarah. Tunjukkanlah kebenaran dan bimbinglah pihak yang bertanggungjawab untuk menyelesaikan kes ini dengan telus dan adil. Berikanlah hukuman yang setimpal bagi sesiapa yang terbukti bersalah agar menjadi pengajaran. Ya Allah, Terimalah segala amal ibadah, doa dan zikir Allah yarhamah Zara Qairina. Lindungilah kami semua daripada kezaliman dan kemudaratan. Amin ya rabbal alamin.